혹시 8월 수업 만나 웰컴 그레스에 누둔 비디오에 대해 알아 NO! GOD! PLEASE NO! 꾼꾼 먹이 사보드 그레 알아 몰라 비디오 꾼꾼 시에구 대해서 썸 만나게 THANKS 그레스에 TO EVERYONE 뚜루루루 러브 아직도 뭘 심벌 팟번에 가오레스나 파이 파이와도 기도 뭐가 기바세도 이도 뭐가 바가게나 가보고는 걸 대기했어도 이도 바가게나 습지 뭐가 했어요 레비도 습지 번에나나 번에나 가보레스에도 아직까지도 피 고름 고름하서도 이도 가네 겐지 라가했으나 너에게는 비모도 걸리고 하던데도 겐지 라가네 보이 대기도 이나스도 If you are new in this channel please 미시디 red 아스나 that is subscribe to the baby 아로이소 만약에 Sure, great TV. We're gonna do a quiz crazy. So let's get it. GB 저도 라이세 땅을 허버 알러 보이기나 또 뭐가 이때 이뤘을 때 뭐가 이뤘나 뭐에 어리디 올라이나 쓰다 이따라 오케이 돼 이나 이나 라도 타이시나 또 이때도 이나 올라이 되시마 이때 받치되 내가 되나 이때 흘리기나 이때 흘리기나 또 이때도 저 뭐 해놓으시나 Tik main bi na hoy alop medium de na ina red shadow. Taxi ekta labi hali bolle na. Tala na. Okay. Hali ba tara. Ito. Mangso de na suka to. Suka mangso de to. To ina hali bolle. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. itu kambina ina kambina hari ini ah apa kita nak apa kita nak nak kita nak ini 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 nak Anak boleh kena itu ketemu ini na, kan itu hal itu aja tu. Tak nak lagi na, tik se, zak pon gue bi, zak ini kau tapi zak gue nanti rakib na, arah, cuci tu cula bi, cuci mulai sih gula cula bi na, mulai na gula na cula bi. Cuci tu, ulai sih na, mulai cuci tu na, arah ina, cuci tu itu nuklina na, nuklina ina pakai rakibo. Alright, dia kita halib oleh si Arabi. Tes lagi sebelum itu si Islam na, itu Islam do jude na. Ini ka kulebi. Alright, itu pasti deh. Nada halibi. Alright, sabar kulebi lop na. Kita ini ka halibi.
ready구나. Ooh, kudum hoye se, kudum hoye se. Ite to, nika kurege na. Aro ite to kun jai se. Game ar kana se kan. Tahan game kile se, aro mo ite ite pana se. Ite kun di na na. Ite to ulai ti po, ite na. Kipa de ulap. Pati di na. Sop ulai ti bi. Itu tuh, sih na, tuh itu subtitle kini gas na. Oh, pakis. Dia na libo, sub kick pakiu, sub pakiu lagi na libo. Tadi tuh itu lagi tadi bos site na. Tuh ini kadem dia mau kapra lop terlalu itu terlalu libo deh cai na. Pakiu tadi bos itu bi. Mana pakai deh na stupid. Sup telah lese itu kan dana morning itu lese itu kan dana to itu kan dah sekian sih dia lepas china teh sih itu telah lese ara sup jitu ek pasal dia rumah la sup jitu dia tu mula sup jitu tip pagi na teh iba sih dia oh tip pagi na sih dia tu itu heli dia sih. Di sini dia tu nak kerja apa? Pagi sih, oh tiap pagi nasi. Kau lebih sih menjadi sih. Tidak betul. Wow, mandes. Sabi, mandes. Aro itu kain nanti kau wah. Specialist deh itu, kibab itu patut nak mix guna pakai sih. Negara sila itu subjek itu sih milih tu na, tu subjek itu. Wow. Aro. Biar apa sih? Hanya. Dudu. Jalan. Tu mula tali tu sde. Itu kau na, aro itu kan asal subjek itu. Itu muka itu taisi na. Tu ina punya sih. Kalau bade. Muka itu bersih. Pasti nurom tersenyum na, muka itu na, tan mula nih na, baca tak ada na itu pakai kari tan mula tu tesis tak ada. Tapi ya titik kaya sah, tangan kabi, kabi. Kalau lebih singan ulah itu, tangan kabi na tangan. Tangan kabel. Si desis dia. Tala tali mangkit esna.
Itu bamboo apa nala sih? Bamboo mana? Thank you so much for watching my video. Bye bye. Take care, everyone. Stay safe.